Bekas pemain badminton beregu campuran negara Goh Liu Ying menyifatkan sokongan tanpa berbelah bahagi daripada bapanya Goh Chak Wee menjadi pendorong buatnya mengharumkan nama negara di pentas antarabangsa. Menurut pemenang pingat Perak Olimpik 2016 itu, bapanya telah membawanya ke dalam sukan badminton ini seawal umur 3 tahun. Liu Ying, 33 tahun, kelihatan sebak ketika majlis persaraannya yang dianjurkan khas oleh Persatuan Badminton Malaysia BAM di Asiata Arena. Memang saya sendiri daripada kecil memang suka main badminton. Tapi masa itu keluarga memang masalah kewangan. Jadi nak beli raket pun tak mampu. Ya, dulu saya main badminton pun pakai raket yang kayu tu, aeroplane. Main jadi sendiri tak dapat jadi national player pun itu saya harap lah dia boleh ganti babak jadi pemain national lah. Atlet kelahiran Alu Gajah Melaka itu turut berharap agar lebih ramai pemain pelapis wanita dapat dilahirkan untuk mengharumkan nama negara di pentas antarabangsa. Kat Malaysia memang kita kurang player wanita. Jadi saya harap lepas ni boleh ada orang lagi melebihi saya punya achievement. Malaysia juga boleh menumpukan banyak perhatian kepada semua player wanita supaya kita boleh buat lagi bagus dengan development. Mengenai perancangan masa depannya pula, Liu Ying bercadang menganjurkan beberapa siri kejohanan bermula dengan pertandingan badminton buat pemain amatur muda dan veteran selepas ini. Liu Ying yang merupakan antara pemain beregu campuran terbaik pernah beraksi untuk negara kembali berganding dengan Peng Sun pada terbuka Malaysia kali ini namun tersingkir di pusingan pertama Selasa lepas. Aksi itu menjadi pengakhiran selepas memulakan gandingan bersama Peng Sun 13 tahun lepas.